Okay, ni kalau example, okay, for example, dekat stotek kan, okay, bila kita nak print pre-stotek slip ni, contoh, okay, tengah hari tadi ada upload yang missing location tadi, yang problem, okay. Okay, sekarang ni kita try ya. Okay, ni yang missing. Okay. Right. And then dia akan keluar apa? Ni error. Error record. Okay. So apa yang kita perlu buat? Right. So kita kena pergi ke sini. Data interface ni inquire upload process error. Process status ni. Okay, ni inquire upload process status and then tukar pada stotek. Okay, tarikh dia sama hari ni. Okay, and then search je. Tak perlu check apa. Okay, nampak status ni semua kan? Okay with error. Ada tiga benda ni. Okay, bagaimana kena check satu persatu ni? Okay with error ni. So, kita akan pergi ke. Tadi tu, okay, ni highlight control C ya. And then, barulah pergi ke stotek data upload error ni. Okay, and then, klik sini, control B. Okay. Ni dah ni dah okey. Okey, data dia tak ada. Dah replace tadi tu. Okey, patah balik pergi ke situ ada lagi dua benda yang kita kena tengok. Okey, yang buat dia bermasalah. Okey, pergi ke nombor 2 pula. Control C and then control B. Nampak? Sebab itu kita tak boleh print selagi you tak replace benda ni, benda-benda ni guna. Ni gendolan mutujuh nampak. Okay. Selagi tak replace, seumur hidup memang tak boleh nak print out. Okay, so you kena replace. Tekan replace. Are you sure to replace? Okay. Right. Okay, so dia akan bagi tahu nampak. SHT upload record has been replaced successful. Okay, fine. Dia dah successful. Okay, so and then kita akan check balik pula. Ada satu lagi kan? Dia ada tiga tadi. Okay, and then pergi ke stotek balik. And then search. Tengok pula ni. Ni apa punya masalah ni. Okay, and then pergi ke stotek data upload error juga. Okay, control V. Search. Nampak? Gendola nombor 19. Okay, replace. Okay, record has been replaced successful. Okay, close and then. So, sekarang kita check balik. Kita akan print. Okay, print stotek slip tadi ya. Okay, and then apa nombor tadi yang missing. Okay, 320007 sampai 320010. Okay, saya akan check. Okay, sepatutnya dia dah akan keluar dekat print ni. Okay. Right. Nampak tak? Nombor 7 missing tadi. Kan? Nombor 7. Nombor apa lagi tadi? Nombor 8 ada tak? Nombor 8 ke tak scan? Nombor 8 ada. Nampak? And then nombor apa lagi? Okay. Nombor 9. Nombor 9 pun ada. Lagi apa? Nombor 10. Okay. Nombor 10. Mana nombor 10? Okay. Semua ni dah ada. Sekarang ni yang ada missing lagi 17, 18 dengan 21. Okay. So kita pergi check pula yang tu. 13. Okay. 32. 0017 320018. Okay. Kita nak pastikan semua masuk. Okay. Ni nombor 17 ada kan? 18 ada. 17, 18. Okay, masuk. Right, and then. And then, okay. Oh,
kita 320021. 320021. Ada tak ke tak scan ni? Last gondola. Okey. Si, dah tak ada dah. Okey, ada kan? Right. So, untuk kepastian semua location dah di Stotek. So, kita kena tengok apa? Report under Stotek, report. Okey. Pergi dekat missing location. Ni missing location punya report. Okey. From gondola bedroom eh. Okey, saya akan tengok bedroom. Okey, sampai 320021. Okey, and then close. And then pergi ke report queue viewer ni. Okey. Pergi sini. And then search. Complete action view report. Nampak? Missing location kosong untuk bedroom. Bermana bedroom 100% complete. Sama juga dengan ceiling floor. Last kali bila dah upload semua, okey, check ni missing location. Ha, kalau ada lagi nombor-nombor gondola yang kat sini tu, bermana you tak scan lagi. Ha, ni macam ni. Ni adalah missing location. Nampak? Okey, yang saya snap pagi tadi. Ha. Right? Dia mesti macam ni baru complete 100%. Okey.